Assalamualaikum dan selamat petang geng. Untuk petang ni aku turun lagi geng. Untuk casting run. Tengok macam mana spot air baru naik lepas kemarau. Ya, ni kolam dia geng. Tengok lah kalau ada cun ikan kita up lah. Okey. Apa pun layan. Layan dulu geng. Assalamualaikum. Umpan sokok. Dia pernah member aku ni. Kita try tengok jadi tak ada umpan ni. Apa pun teh lo. Kalau kata jadi cun. Walaupun ayak ni pun baru naik ni. Ikan pun tak tahu gelak tak gelak lagi. Kalau gelak lagi kan. Kalau tak gelak lagi tak apa. Walaupun kita try dulu. Kita try dulu. Ada manis-manis kita up. Ada. Kita drag. Hari ni aku pakai rod. Kuyen Teton Machine Light Pro Seahawk 800. Okay. First cast of the day. Tengok macam mana penangan umpan baru ni. Tengok penangan kan. Air ni pun nyamuk punya kau. Tak tahu lah. Jauh materai. Ayak memang baru naik betul ayak ni. First drop. Tu dia. Ibai dah. Makan habis tu. Fuh. Gila geng. Makan habis geng. Oh. Huh. Katak baru. Huh. Tak boleh belah. Huh. Curut. Curut makan habis. Oh. Oh. Makan habis tu. Oh. Okay, best geng, geng. Tengok guys tu. Best curut, curut. Curut sangat ni. Telan lebih tu. Mana orang makan ni? Puh. Tak dah hanyir. Kata dah hanyir. Kita cari mama. Oi.
Macam mana tak kena? Curut ni. Plastik. Oh, tapau lagi. Cang curut. Cang curut. Cang curut. Cang curut. Allah, dia ambil betul. Dah enam. Nak ambil betul pula. Hei. Curut kena ambil betul. Nak ambil balik ni. Tepau lah. Turut tak ada. Turut. Koyak je betul.
Okey guys, aku ni sok tang geng. Sampai sini video kali ni aku mancing. Bolehlah ada ekor curut-curut. Apa pun layan geng, saja santai-santai tang-tang ni. Saja tengok umpan baru. Boleh lah jadi satu umpan tu. Hak lain tempat pun baru nak. Orang kata apa? Tempat ayak baru naik eh. Payah kot. Tengoklah seminggu sedap ni. Okey. Apa pun layan geng. Terima kasih. Assalamualaikum.